Tutorial Forgot Password. Jika anda terlupa password, tekan Forgot Password, masukkan email anda dan tekan butang reset. Anda telah berjaya menukar password. Anda boleh login masuk menggunakan kata laluan sementara yang telah diberikan. Sila pastikan anda menukar kata laluan secepat mungkin untuk tujuan keselamatan. Login masuk semula menggunakan email dan password baru yang anda terima. Kemudian, tekan butang login.